Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Sabah menentang Kelantan, yang mana Sabah menang 6-1 pada perlawanan ini. Itu adalah satu jaringan yang besar dan boleh saya katakan ini adalah the best game yang Sabah tunjukkan pada perlawanan season inilah. Dan kalau kita lihat gol daripada 6 tu, gol dari Daniel Ting 2 dan 1 dari Dominic Tan, itu menunjukkan 50% dari 6 gol tu adalah dijaringkan oleh pemain di bahagian pertahanan. Even bahagian striker tak jaringkan gol, tetapi benda tu adalah benda yang positif. Sebab apa? Sebab corak permainan pasukan Sabah pada perlawanan semalam menunjukkan yang striker, yang mana striker mereka banyak drop lebih deeper untuk memastikan yang pemain pertahanan mereka boleh advance untuk membantu ataupun join the attack. Kalau kita tengok pergerakan dari Daniel Ting, yang mana dia buat run between the defense ataupun behind the defense, memang bagus. Memang dia ada instinct sebagai seorang striker, dan kalau kita tengok heading dia pun on point. Dan kalau kita tengok Dominic Tan punya finishing, memang padu. Dia punya reaction, dia punya shooting memang derah gila. So benda tu memang positive side bagi pasukan Sabah. Dan kalau kita tengok daripada pergerakan-pergerakan pemain Sabah pada perlawanan ni, boleh dikatakan off-ball movement mereka memang sangat bagus. Banyak pemain-pemain Sabah untuk bergerak dan juga memberi support kepada pemain-pemain yang memegang bola. So apabila banyak off-ball movement berlaku, maka Sabah akan ada banyak peluang ataupun banyak option untuk melakukan passing bagi melakukan open game lah. So benda tu positive side bagi pasukan Sabah pada perlawanan ni. Selepas perlawanan-perlawanan sebelum ni boleh dikatakan agak kurang daripada segi off-ball movement. Tetapi untuk game ni, dari segi transition, dari segi off-ball movement, dari mana mereka create chance, dari mana mereka punya pertahanan join the attack, memang completely berbeza berbanding game-game yang sebelum ni. Dan game ni adalah game yang the best yang saya tengok untuk pasukan Sabah. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Sabah. Apakah perkara positif tentang pasukan Sabah pada perlawanan ini? Yang pertama adalah tentang back three mereka, iaitu gandingan Pak Tesu, Ravisin Batui dan juga Dominic Tan, yang mana mereka bertiga ni lah yang akan play from the behind ataupun daripada bawah ketika pasukan Sabah dalam fasa build up, yang mana penggunaan daripada tiga back three ni memang sangat efektif untuk progress the ball daripada bahagian defense department ke midfield department dan juga ke attacking department. Dan benda tu memang sangat-sangat bagus kepada ball progression daripada pasukan Sabah. Dan yang paling penting, apa yang saya suka tentang pembentukan back three ni adalah daripada peranan apabila mereka join the attack dengan penggunaan Ravisin Batuil ataupun Dominic Tan. Tetapi pemain yang saya nak highlightkan adalah tentang Dominic Tan yang beraksi sebagai right center back, yang mana dia beraksi untuk cover up bahagian kanan apabila Rizal Ghazali naik lebih tinggi ataupun offensive lah untuk bertindak sebagai seorang wing back di bahagian kanan. Yang mana penggunaan daripada Dominic Tan pada perlawanan ni sebagai right center back telah menunjukkan satu improvement yang bagus, yang mana kalau kita lihat daripada peranan Dominic Tan, beliau berjaya untuk memainkan peranan sebagai advance punya center back, yang mana dia boleh naik lebih tinggi pada perlawanan ni untuk memberi supporting play kepada Rizal Ghazali yang naik untuk hold the touchline di bahagian kanan bagi membentuk combination play berantara dua orang player ni. Dan Dominic Tan juga berjaya untuk cover up bahagian half space untuk memastikan yang dia menjadi connector antara kawasan wide area, half space dan juga kepada Darren Lock yang selalu drop lebih deeper untuk membantu ball progression di bahagian tengah. So dia boleh cipta combination play yang baik. So Dominic Tan dah cover half space ataupun kawasan tengah, Rizal Ghazali cover the touchline, maka Dominic Tan boleh open game kepada Rizal dan Rizal boleh untuk dapatkan bola dan melakukan crossing. So that is the good thing lah apabila Dominic Tan berani untuk naik lebih tinggi bagi join the attack dan juga create combination play di bahagian tengah dan juga bahagian wide area dalam fasa pasukan Sabah untuk build up. Dan dalam situasi set pieces, pasukan Sabah juga dengan penggunaan dari Dominic Tan, dia pandai untuk menempatkan diri di dalam kawasan yang kosong untuk mendapatkan bola, dan hasilnya dia dapat apa? Dia dapat satu gol. So benda ni memang positif side tentang Dominic Tan yang bermain dengan lebih advance dan positif untuk naik lebih tinggi bagi membantu bahagian serangan pasukan Sabah. Itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua yang saya paling suka tentang pasukan Sabah adalah dari segi supporting play. Kalau kita lihat pada perlawanan sebelum ni, peranan daripada Ko, iaitu pemain di bahagian kiri pasukan Sabah, Ko boleh dikatakan agak terlalu isolated dalam perlawanan-perlawanan sebelum ni. Bermaksud dia bertindak berkesorangan. Tetapi untuk perlawanan ni, boleh saya katakan Ko bertindak dengan sangat cemerlang apabila beliau lebih kepada pergerakan yang bebas dan dia more to inverted untuk cover up di kawasan half space. Also kita boleh nampak lah apabila Ko yang
bertindak lebih kepada kawasan bahagian tengah, kita boleh nampak yang dia boleh mencipta combination play serta link up yang baik bersama dengan Badrul Bahtiar, yang mana Badrul Bahtiar pun banyak untuk drop deep bagi membantu Ko dalam pembinaan build-up play untuk pasukan Sabah pada perlawanan ni. So hasilnya apa? Apabila Ko lebih bebas dan Ko lebih masuk ke bahagian tengah untuk ada support daripada Bat ataupun Darren Lock ataupun bahagian tengah iaitu Stuart Wilkin, maka Ko ni boleh cipta banyak gerakan-gerakan yang berbahaya towards the goal pasukan Kelantan FC. Dan hasilnya apa? Ko berjaya mencipta 2 assist kepada pasukan Sabah, iaitu 2 assist kan kepada pasukan Sabah. So benda tu positif lah. Apabila Ko dapat bantuan, pasukan Sabah punya attacking di bahagian kiri akan lebih stabil. Kalau tak, kalau kita lihat sebelum-sebelum ni, pasukan Sabah lebih dominant attack belah kanan. Tetapi untuk game ni, kita boleh katakan pasukan Sabah boleh dikatakan dominant di bahagian kanan dan juga bahagian kiri, mempunyai kestabilan dalam fasa mereka menyerang apabila mereka mendapat support yang banyak daripada midfield dan juga daripada attacking. Itu yang kedua yang saya suka. Yang ketiga, apa yang saya suka adalah peranan daripada Daniel Ting yang membentuk player yang sangat offensive. Yang mana kalau kita lihat kepada Daniel Ting ni, dia adalah typical left back yang memang offensive. Dia adalah player yang mempunyai instin untuk score the goal. Kalau kita lihat gol yang pertama, dia buat larian di belakang pertahanan ataupun di antara pertahanan tu memang solid. So apabila dia buat gol yang kedua, dia heading. Tu pun antara instin yang bagus. So boleh saya katakan Daniel Ting ni daripada sudut offensive ataupun sudut menyerang, memang dia akan jadi extra player untuk pasukan Sabah dalam fasa menyerang untuk memastikan yang mereka ada option daripada pemain wing back mereka untuk berada di dalam D-box pasukan lawan. Dan hasilnya Daniel Ting berjaya menjaringkan 2 gol. Itu adalah benda yang bagus lah. Dan dalam fasa bertahan juga, Daniel Ting cepat untuk recovery dia punya position yang dah terdedah untuk memastikan yang Kelantan tak boleh nak lakukan counter attack. So Daniel Ting pun untuk game ni bermain dengan sangat baik. Dia banyak membantu Ko, dia banyak naik lebih ke bahagian hadapan untuk membantu bahagian serangan. Itu yang ketiga. Yang keempat, kalau kita lihat kepada pasukan Sabah pada perlawanan ni, yang paling menjadikan taktikal pasukan Sabah lebih fluid, lebih smooth dan lebih berjaya dijalankan selain daripada off-ball movement adalah daripada segi penggunaan Badrul Bahtiar dan juga Darren Lock, yang mana kedua-dua player ni kalau kita lihat dalam beberapa game yang lepas, mereka lebih diletakkan sebagai pemain di hadapan. Tetapi untuk game ni, Darren Lock dan juga Badrul Bahtiar, mereka banyak drop lebih deeper. Bermaksud mereka drop lebih ke bawah untuk membantu ball progression di bahagian tengah dan mereka create space kepada wingback dan juga winger pasukan Sabah untuk masuk ataupun exploit pasukan Kelantan FC punya ruang yang kosong tersebut. So apabila Badrul dan juga Darren Lock lebih banyak mempunyai work rate dan mereka drop lebih deeper dan rajin untuk turun dan juga untuk bantu progress the ball bagi pasukan Sabah di bahagian tengah dan juga push the ball naik lebih tinggi ke kawasan attacking, maka benda ni memberi satu sudut yang positif kepada pembinaan gameplay pasukan Sabah, yang mana dalam masa yang sama Sabah menggunakan mereka punya defend untuk join the attack. Jadi apabila dua striker dah turun lebih deeper untuk membentuk connection dan juga untuk bantu buat progression, maka di sini Sabah akan ada player yang lain yang cover up di bahagian atas, iaitu daripada mereka punya defense sendiri, sama ada daripada Rizal Ghazali yang hold the touchline, Daniel Ting yang masuk ke kawasan tengah, ataupun Dominic Tan yang advance ke kawasan half space, ataupun Rawisen Batu yang cover di kawasan half space juga. So benda tu memang positif lah. Bila striker turun, ada orang lagi kat atas, iaitu defense. Kan? Jadi mereka tak perlu nak risau kalau kena counter pun, striker ni dah berada di kedudukan yang di tengah ataupun di kawasan Sabah sendiri, mereka boleh turun untuk membantu bahagian pertahanan Sabah daripada kedudukan untuk di counter attack oleh pasukan lawan. So mereka bermain dengan sangat cemerlang, connection mereka bagus lah. Dan yang terakhir, apa yang boleh saya puji adalah tentang bahagian tengah, iaitu Telmo dan Stuart Wilkin. Bagi saya, Telmo dan Stuart Wilkin berjaya untuk membina dimensi yang baru kepada pasukan Sabah, yang mana mereka sangat bagus in term of defending dan juga in term of attacking. Mereka bermain dengan sangat cemerlang dan mereka membentuk combination play yang bagus serta memberi supporting play yang bagus untuk cover up bahagian tengah, cover up bahagian wide area. Yang mana kalau kita tengok Stuart Wilkin, dia lebih banyak cover up bahagian wide area di bahagian kiri. Sebab apa? Sebab Ko lebih inverted masuk ke half space. Dan madang Telmo, dia lebih kepada bahagian tengah untuk memberi bantuan kepada Dominic Tan dan juga Rizal Ghazali di bahagian kanan. Bahkan mereka berdua juga membentuk combination play untuk menjaringkan gol yang terakhir bagi pasukan Sabah untuk gol kepada pasukan Telmo, dan Stuart Wilkin juga berjaya menjaringkan satu gol. So bahagian tengah pasukan Sabah dah bagus dan mereka boleh link up dan juga untuk connect antara satu department, dan so mereka berjaya connect the dots antara satu titik ke satu titik dalam setiap padang untuk menghubungkan pemain antara pemain, menjadikan mereka
mereka berjaya untuk mencipta gerakan-gerakan yang menarik daripada segi off-board movement, option passing dan sebagainya untuk mereka mencipta peluang kepada jaringan, dan mereka berjaya untuk skor dengan lebih banyak lah dalam perlawanan ni dengan jaringan 6 gol. So tanya untuk Sabah, manakala untuk kelemahan mungkin mereka waktu second half tu yang gol Sifu tu mereka lambat sikit nak settle down kan, jadi mereka perlu cepat sikit settle down untuk pastikan yang mereka tak kena gol macam tu lagi lah. Untuk pasukan Kelantan, benda positif yang boleh saya katakan tentang Sifu bagus, dia main attacking tapi dia tak dapat support yang banyak daripada Nuha. Lepas tu Fazrul Amir memang lipas kudung, dia memang laju, dia beat beberapa kali Dominic Tan dan sebagainya. Tetapi sayang, apa yang Kelantan kurang untuk game ni adalah daripada segi attacking, Nuha Marung memang tak efektif, Kang memang tak efektif, defend pula boleh dikatakan agak mudah ditewaskan. And so banyak benda yang Kelantan kena baiki. Midfield memang nampak loophole lah, memang tak boleh conquer game kecuali pada Sifu, dan juga lebih kepada individu play bukan team play. Nuha Marung memang tak function apabila berhadapan dengan team yang lebih solid defend lah. Kalau letak Ismail Kinadi mungkin lebih function, tapi Nuha Marung, sorry to say, dia bukannya typical Liga Super punya player, so memang dia tak boleh nak buat apa-apa lah. And Fazrul Amir bagus, Sifu bagus, yang lain banyak orang kosong, banyak space memang diguna pakai oleh pemain Sabah lah untuk memanfaatkan dengan 6 jaringan. So benda tu memang Kelantan semalam dibawa bawah bilupa lah. Itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.